Lebih 5,300 penjawat awam negeri Melaka akan menerima bonus raya sebanyak RM1,000 yang akan diberi dalam gaji bulan ini. Kerajaan negeri memperuntukkan RM5.3 juta bagi tujuan itu. Ketua Menteri Adli Zahari berkata bonus raya itu merupakan satu inisiatif kerajaan negeri menghargai peranan penjawat awam di negeri ini. Kerajaan negeri memang kita telah maklumkan bahawa semua kaki tangan awam di peringkat kerajaan negeri diberikan bonus sebanyak RM1,000 pada semua 5,300 kaki tangan awam di peringkat negeri Melaka. Adli ditemui media pada program pemberian sumbangan kepada fakir miskin di Bukit Katil yang turut dihadiri Ketua Pegawai Korporat Tenaga Nasional Berhad Datuk Roslan Abdul Rahman dan Ketua Perkhidmatan Pelanggan TNB Ahmad Rezahan Muhammad. Beliau berkata program tanggungjawab sosial korporat CSR TNB seperti ini dapat membantu kerajaan negeri mengenal pasti golongan yang kurang mendapat perhatian masyarakat.